Shah Rizal sudah pun bersedia di tanah perkuburan tersebut. Jika kita boleh pergi ke Shah terus. Shah, apa yang boleh kongsikan setakat jam 4.45 ini, Shah? Baik, terima kasih Luqman dan Rizal. Seperti apa yang dikatakan oleh rakan Sugas Ashraf Hasnan di HKL sebentar tadi, apabila usai sahaja solat jenazah dilakukan dan kami di sini akan menantikan ketibaan 12 jenazah adik-adik Hufaz kita daripada Darul Quran Ittifaqiyah yang bakal ditempatkan di liang lahat yang telah pun digali di sebelah kiri saya ini untuk menantikan untuk diteruskan dengan bacaan talqin dan sambil disaksikan oleh ahli keluarga. Tapi apa boleh saya kongsikan di sini, cuaca di sini tenang dengan keadaan redup seolah-olah merahmati untuk hari ini, untuk bagi kita sama-sama menyaksikan kemudian adik-adik Hufaz kita yang dirahmati Allah insya-Allah. Dan pastinya apa yang kita boleh katakan, kalau boleh dikongsikan juga sedikit sebanyak berkenaan dengan yang diriwayatkan oleh hadis sahih yang mengatakan sabda Rasulullah bahawa mengatakan bahawa 7 golongan yang mati syahid digelar sebagai syahid adalah antaranya mereka ini, iaitu adik-adik kita, adik-adik Hufaz kita yang daripada Darul Quran Ittifaqiyah dan pastinya yang berada, yang bakal berada di sini di Haradatul Sakinah ini di Jalan Karak, KL Karak ini, pastinya adalah 12 adik-adik kita. Allah yarham Muhammad Syafiq Haikal bin Abdullah yang bakal ditempatkan di sini, Muhammad Zaitullah bin Roslan, Ahmad Haris Adam, Muhammad Taufik Hidayat, Allah yarham Hazim, Allah yarham Nizamuddin, Allah yarham Haris Ikhwan, Allah yarham Hafiz Iskandar, Allah yarham Muhammad Daniel, Allah yarham Ahmad Rijal dan Amil Ashraf, dan juga Allah yarham Muhammad Aidil Akmal. Dan apa yang boleh saya katakan juga, saya kongsikan di sini apabila saya dapat, saya sempat bertemu sapa dengan mereka, ahli keluarga, dan juga kalau boleh juga sebenarnya di sini saya sempat bertemu bual dengan orang yang berada di sekitar sini, tidak hanya yang berada di tanah perkuburan Radatul Sakinah ini, tidak hanya ahli keluarga tetapi juga sebenarnya penduduk di sekitar dan juga yang mengetahui berkenaan dengan berita yang menimpa, tragedi yang menimpa di Darul Quran Ittifaqiyah itu sendiri, dan mereka telah hadir untuk memberi penghormatan, untuk menyaksikan sendiri. Kalau boleh disaksikan, kalau boleh juru kamera kita untuk menghalakan kepada di bawah kemah sana dan juga di sekeliling ini, sebenarnya telah pun dipenuhi dengan orang ramai dan juga ahli keluarga yang menantikan dengan penuh sabar kehadiran untuk van-van jenazah tiba di tanah perkuburan ini. Ya, Loman. Saya difahamkan antara mereka yang terkesan adalah ahli keluarga Shah sendiri, iaitu sepupu Shah. Mungkin Shah boleh kongsikan jika Shah masih ingat kali terakhir berjumpa dengan beliau. Bagaimana? Saya mungkin itu tidak dapat saya kongsikan secara penuh, ya Loman, kerana kami agak dalam keadaan yang suara yang dalam saudara yang agak jauh sebenarnya. Tapi yang boleh saya kongsikan perasaan daripada ahli keluarga itu sendiri kadang bila saya melihat mereka, dan pastinya dalam usia adik Aiman itu sendiri, untuk saya lihat dalam keadaan usia 11 tahun dan seolah-olah seperti adik dan juga anak saya sendiri, untuk berada dalam keadaan situasi ini pastinya saya sendiri tidak boleh menerima. Tapi apa yang boleh saya kongsikan, ibu bapa, ibu bapa daripada adik-adik kita, Allah yarham yang 12 orang yang bekal dikebumikan di sini ini, mereka tenang sebenarnya, mereka tenang. Dan kalau boleh dapat saya, selepas ini mungkin kita akan lakukan kita langsung di luar daripada garisan merah ini untuk kerana kebanjiran, orang ramai telah pun mula berpusu-pusu untuk datang ke sini untuk menyaksikan sama-sama, untuk beri perhormatan kepada 12 jenazah yang bakal dikebumikan di tanah Raudatul Sakinah ini di Jalan KL Karak ini, Luqman. Ya, kami di Esrawani sudah pastinya dan umum mendoakan kesejahteraan keluarga Shah dan semua yang terlibat. Semoga semua yang terkorban ditempatkan di kalangan para salihin, insya-Allah. Amin.